Pada hari ini kita ada satu kes yang berkaitan dengan pelaburan pre-IPO yang kita syak telah mempedaya dan menipu uh, sekumpulan mangsa-mangsa dan modus operandinya adalah syarikat ini mengatakan bahawa syarikat ini akan menawarkan satu pre-IPO ataupun Initial Public Offering, tawaran awam yang akan disenarai pada masa akan datang. Dan syarikat ini, modus operandi syarikat ini adalah menawarkan pelaburan yang berkonsep hartanah. Jadi dia kata syarikat ini adalah syarikat hartanah. Jadi syarikat ini telah ditubuhkan atas nama Berhad. Belum lagi disenaraikan, maknanya belum lagi berdaftar ataupun tersenarai di Bursa Malaysia. Dia kata bakal tersenarai pada masa akan datang. Sebab itu dia gunakan perkataan pre-IPO belum lagi tersenarai Tapi dia telah membuat tawaran secara awam Apabila dia telah mengambil pelaburan saham Lebih 50 orang Kepada pelabur-pelabur yang ada hari ini Jadi hari ini saya nak ceritakan Di depan tuan-tuan ini kita sebenarnya mewakili Mangsa lebih 64 orang mangsa Kita ada 64 orang pengadu Yang mana jumlah kerugian kita mencecah ke 3.5 021-600 juta 3 juta lah kita cakap Anggarannya lebih kurang dalam 3 juta Di mana syarikat ini Telah menggunakan ejen pemasaran Dan mengadakan program-program pitching Secara online Dan secara berdepan Mengatakan bahawa syarikat ini Nombor satu kriterianya Adalah syarikat yang berdaftar dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia Maknanya berdaftar Bukan saja berdaftar Syarikat ini juga merupakan syarikat berhad. Bermaksud berhad ini memang boleh mengambil saham lebih daripada 50 orang. Persoalannya adalah adakah syarikat ini boleh membuat tawaran awam lebih 50 orang tanpa berdaftar dengan Suruhan Jaya Sekuriti. Umumnya tahu bahawa sekiranya mana-mana syarikat ingin raise capital untuk mendapatkan modal dia nak raise capital by way of equity Dengan cara menawarkan saham Boleh tak ada masalah Kurang 50 orang Tidak ada masalah Lebih 50 orang Dia kena datang ke Suruhanjaya Security Dan menyediakan satu dokumen yang dipanggil prospectus Dan prospectus ini perlu diluluskan oleh Suruhanjaya Security Dan dia ada kriteria-kriteria yang penting Yang perlu ada jika dia ingin mendapat kelulusan prospectus. Okey, secara ringkasnya apabila mereka mengadakan program pelaburan, dia telah menyatakan beberapa perkara. Antaranya dia kata tawaran saham yang dianjurkan oleh syarikat Berhad ini bertujuan untuk mengumpul dana kepada syarikat ini. Dana yang dikumpulkan bagi tujuan pembelajaran operasi, pelaburan, pemasaran dan projek-projek yang dilaksanakan oleh syarikat dan dia juga menjanjikan dividen yang tinggi pada setiap pelabur-pelabur yang memegang saham dalam syarikat dan satu lagi yang paling penting kebiasaan yang seperti biasa dia mengatakan bahawa syarikat ini merupakan syarikat yang patuh syariah syariah compliant malangnya pada peringkat awalnya maka pelabur-pelabur telah membuat pelaburan permasalahannya timbul apabila mereka mula gagal untuk membayar dividen dividen seperti mana yang mereka nyatakan ketika mereka membuat promosi. Jadi pelabur-pelabur sangat rasa tidak berpuas hati bukan saja tidak dapat dividen. Pelabur-pelabur yang merupakan ordinary share pemegang saham biasa ini yang sepatutnya dipanggil untuk mesyuarat agung. Mereka juga tidak dipanggil oleh mesyuarat agung. Dahlah tak bayar dividen. Mesyuarat agung yang sepatutnya dilakukan Untuk tahun pertama 18 bulan Dan setiap tahun mesti ada sekali Pun tidak dibuat juga Maka mereka rasa bahawa Mereka pelabur-pelabur mula merasakan bahawa Mereka tertipu Mereka mengesyaki pelaburan-pelaburan yang mereka laburkan tidak dapat dipastikan ke mana pergi wang pelaburan mereka mereka mengesyaki bahawa wang pelaburan telah digunakan, diselewengkan dan digunakan bagi tujuan yang lain daripada tujuan yang sepatutnya digunakan. Maka hari ini mereka datang kepada Suruhanjaya Security untuk membuat beberapa aduan. Aduan yang pertama di bawah Seksyen 58 Akta Pasaran Modal dan Perkhidmatan di mana pelabur-pelabur mengesyapi -pelabur mengesyaki bahawa syarikat ini telah syarikat ini dan ejen pemasarannya tidak mempunyai lesen dan kebenaran untuk mempromosikan skim pelaburan saham awam ini dan minta kepada pihak SC untuk melakukan siasatan di bawah section 58 Akta Pasaran Modal dan Perkhidmatan. Yang kedua, section 178 dan section 179 di mana mereka mengesyaki bahawa penerangan periklanan yang dilakukan oleh syarikat dan ejen pemasaran merupakan satu penerangan yang palsu bertujuan untuk memperdaya dan menipu peserta-peserta ataupun pelabur-pelabur menyertai skim pelaburan ini. Yang ketiga, di bawah Session 232 atau Pasaran Modal dan Perkhidmatan di mana tengah jelas bahawa mana-mana tawaran sekuriti secara awam memerlukan prospektus yang diluluskan oleh SC dan mereka mengesyaki bahawa syarikat tidak mendapat kelulusan prospektus sekaligus telah melakukan kesalahan di bawah Section 232 232 Akta Pasaran Modal dan Perkhidmatan 2007. Seterusnya Section 237 atas pasaran modal dan perkimatan 2007 yang mana mereka mengesyaki satu kesalahan menawarkan sekuriti tanpa aw, kepada orang awam tanpa properti sama juga dia baca bersama 232 dan 237 dan seksyen 255 mereka mengesyaki bahawa syarikat dan ejen pemasaran tidak mendapat kebenaran ataupun kelulusan untuk membuat apa-apa penawaran skim mengikut suruhan jaya syar, suruhan jaya sekuriti dan di bawah seksyen 362 atas pasaran modal yang mana mereka ini melalu, menunjukkan bahawa mereka seolah-olah mempunyai capital market service license Sedangkan mereka tidak mempunyai apa-apa bentuk lesen yang dibenarkan oleh Suruhanjaya Sekuriti Untuk menawar pelaburan kepada awam Berhad Berhad, berhad. Ha. berhad ni tuan-tuan untuk maklumat ha. Berhad ni ada dua jenis Satu berhad yang listed Satu berhad yang unlisted Ini kategori unlisted berhad syarikat berhad yang tidak tersenarai di Bursa Malaysia. Ramai orang ingat kalau berhad ni dah ada di Bursa Malaysia tidak. Berhad boleh unlisted, boleh listed. So ini kategori unlisted berhad kambing. Clear? Salah. Jadi cakap dia guna celebrity ustaz. Ya benar, dia ada menggunakan beberapa celebrity ustaz yang terkenal untuk meyakinkan pelabur-pelabur bahawa saham ni patuh syariah. Biasalah ya, ustaz-ustaz ni pada peringkat awal memang muncul Saya tengok trend dia macam tu Ustaz-ustaz ni Ketika tawaran ada Bila tak bayar hilang Ini masalah dia Semua akan orang kata apa Semua akan kata oh Saya tak tahu saya tak tahu. Waktu promote semua pakai ada Bila waktu tak bayar semua pakai hilang Inilah masalah kita okay. Ada pihak yang mungkin tak faham Mungkin ada tomahan-tomahan tertentu yang kata Kita delaykan kita punya pergerakan kita sebab kita buat report bulan 1 kan kita buat satu ada tanya kenapa kita tak teruskan bukan kita tak teruskan kerana kita tengah ada perundingan kita ada perundingan kita ni tujuan kita ni nak dapatkan balik duit dia mereka ni pelabur-pelabur ni tetapi perundingan tu dah ada kita percaya perundingan tu akan datang bayaran tetapi bila perundingan tu dia dah keluar surat tapi dia tak patuhi apa yang dicakap dia dalam surat sebut Maka kita tak ada pilihan lagi Surat bila? Tarikh berapa? Bulan, bulan 4 Bulan 4 Bulan 4 Bulan 4 Bulan 4 Surat tu dah eh lepas raya ke? Sampai pada kena bayar Bulan 4 yang kita jumpa tu bulan 4 kan? bulan empat. bulan 4. Bulan April ada satu surat tawaran untuk penebusan balik kan. Tapi yang dia tawarkan tu pun dia tak patuhi. Jadi kita tak ada pilihan yang lain untuk terus memberi tekanan, mengelaporkan kepada agensi Hari ni kita ada uh, lapor pada AC Dalam mungkin sedikit masa lagi Kita akan buat laporan kepada Bank Negara Malaysia Kerana ada kesalahan illegal taking deposit lah Sebabkan dia tak ada, tidak mempunyai lesen Untuk memungut uh, apa Pelaburan ni Maka itu telah menjadi satu illegal taking deposit Deposit haram Di bawah section 137 Kurungan 1 Financial Service Act Jelas eh? Lah. Uh, okay. Adi yang mengatakan Air ambil kesempatan atas kes uh, Pelaburan sebab itu ramai orang dia tak berapa faham Dia nampak kita ambil kesempatan Ini biasalah Itu adalah kakak cakap netizen Kita kadang-kadang tak boleh bagi tahu strategi kita semua <laughs> Sebab kita mempunyai sistem Yang mana pengadu-pengadu kita pun kita tak bagi betul tak? Perjumpaan video-video kita Kita dah bagi you siapa leak tak? Kita tak jangan leak Sebab kita cuba untuk cari jalan Untuk berunding ada wujudkan bargaining power untuk dapatkan balik bayaran. Jadi kita mempunyai strategi kita dan susah untuk kita nak nyatakan strategi kita kepada pihak. Tetapi yang penting pengadu-pengadu kita tahu apa yang kita buat. Setuju kata setuju. Ha. Kita sebenarnya mewakili pengadu-pengadu bukan mewakili keseluruhan orang. Jelas kan? Eh?